Hi guys, okay, hari ni I nak masak sizzling Yimmy yang macam kita makan dekat food court tu. Ni adalah bahan-bahannya. Since I macam tulis laju sangat ni, I akan tulis sukatan yang I pakai dekat caption nanti, okay? So, jom start. Okay, firstly, kita masukkan bawang putih. And then halia. So, kita tumbuk. Nampak lemak lembut je aku tumbuk tu. Bila nak siap tak? Okay, kita tumbuk. Jangan sampai hancur sangat macam ni. And kita masukkan black pepper. Black pepper ni I masukkan lebih sebab I nak pedas. Okay. So, kita tumbuk lagi sampai black pepper ni hancur. So, kita sediakan periuk ataupun kuali. Masukkan satu senduk minyak masak. And masukkan bahan-bahan yang kita tumbuk tadi. Okay, and kita kacau sikit sampai dia dah berangan macam ni. Kita masukkan cili kering. And kacau lagi sampai dia brownish macam ni. Okay, then kita masukkan ayam. Ayam ni depends berapa banyak yang kita nak. Okay. Kita kacau sampai ayam ni dah half cook macam ni. Okay. And then kita masukkan air. Masukkan lagi air. Then masukkan lagi air. Okay. It depends berapa banyak kuah yang korang nak buat. Okay. Kita kacau and tutup sampai dia mendidih macam ni. Okay. Bila dalam didih, kecilkan api. Kita start masukkan kicap manis. Kicap pekat. And lastly, sos tiram. Okay, kita kacau sikit supaya sebutir kicap tu sebati. And then kita masukkan tepung jagung yang kita dah cairkan dengan air. Okay, kita kacau lagi sampai dia agak memekat. So, before dia jadi agak pekat tu, kita masukkan cendawan. Cendawan pun depends juga berapa banyak yang korang nak letak. Okay, and then kita kacau lagi. Kuah air ni tak berapa nak pekat sangat sebab air tak nak pekat sangat. Sebab bila kita panaskan nanti dia akan pekat sendiri. Okay, kita sediakan periuk dan masukkan air ini. Okay, masukkan kuah yang kita masak tadi. Ikut depends berapa banyak yang kita nak letak. Okay, next. Bagi dia mendidih macam ni. Dan kita masukkan telur. Sebenarnya I tak makan telur separuh masak. Tapi sebabkan video ni, so I masukkan je lah. Okay. Kita tunggu kejap sampai telur ni dah separuh masak. Then tengok telur aku dah lari ke sana. Kita masukkan sawi. Sawi pun depends juga. Kalau korang suka makan sayur, boleh letak lebih. Okay, kita tunggu sekejap. And ta-da! Dah siap. So, I masukkan, I tambah lagi ayam sebab tadi ayam macam tak cukup sangat. Okay. Dah siap. So, guys, selamat menjamu selera.